Alright, Assalamualaikum guys. Okay, sekarang dekat depan aku ni aku ada Asus Zenbook Pro 2018. Okay, kalau kita tengok model siri Zenbook ni, diorang target kepada more tu golongan professional. Kalau ROG, diorang target kepada gamers. Dan untuk model Zenbook Pro 2018 yang baru ni, Asus ada buat kelainan sikit. So dia ada tambah screen pad dekat bawah ni. So tanpa lengah masa lagi, aku nak unbox Zenbook Pro 2018 ni. Wow. First kali kita dah nampak ada design spiral dekat logo Asus ni. Nice. So kita ada documentation bla bla bla. Dan kita ada Ethernet adapter. Dan kita ada cable strap. Dan kita ada power cord. Dan kita ada adapter. That's it. Ini dia Zenbook Pro 2018. Okay, spek untuk laptop ni okay, pada aku sekarang ni model Intel Core i7 8750H dengan 2.2 GHz hexa core. So laptop ni ada yang paling atas iaitu Intel Core i9 yang paling tinggi, iaitu dia guna 29 GHz hexa core. Wow. Dan grafik, dia guna grafik GeForce GTX 1050 dengan 4GB GDDR5. Dan dia punya screen adalah 15.6 inci. Dan RAM 8GB. Pada aku ni adalah model 8GB. Dan storage 1TB. Alright, pada sisi tepi ni kita ada DC in, kita ada HDMI dan 2 Thunderbolt 3. Okey, pada sisi belah sini pula kita ada 2 USB 3.0 at least. Dan kita ada SD card. Dan sini kita ada audio jack. So jom tengok bahagian dalam. Wow. So aku rasa dekat sini lah bahagian display tu, kalau kita tengok pada gambar depan tadi tu. Dan ni aku rasa fingerprint untuk more secure kalau korang a bit paranoid. Okay, so kalau aku tekan hotkey ni dengan F6, so ada 4 mode, itu screen pad mode, ada extension display, traditional mode dengan touchpad untuk disablekan touchpad. Okay, so dekat atas ni ada music player. Dan ada apa lagi? Ada kalender. Dan last kali, yes, Spotify. So lepas ni korang tak perlu untuk main dekat phone korang. So kalau phone korang tengah charge, korang boleh dengar Spotify direct daripada kat sini. Aku akan tukarkan dia kepada extension display. So dekat sini kalau korang tengok, dia ada macam satu lagi screen window, ada kecil kat sini. Korang dah ada kat depan ni, so dia ada keluar satu lagi kat sini. Wow, look at this guys. So sekarang ni korang boleh tengok video sambil buat kerja. Mantap tu, serius mantap. Haikal, kau tengok ni, mantap tu. Serius. Kau kena tengok ni. Sekarang ni laptop ni ada 2 screen tau. So kau boleh buat kerja sambil tengok video. Serius mantap gila. Isi hang kata dia hang nak buat kerja. Hang nak tengok, okey hang buat kerja, okey. At the same time hang buka YouTube. Tapi hang buat kerja ni, hang pakai touchpad ni. Screen pad ni. Screen pad. What's the point? Hang nak tengok video apa hang tengah pakai screen pad ni? Faham tak? Baik, okey, let's say keluar WhatsApp. Okey. Kan? Baik keluarkan display besar. Sebab kat sini macam hang nak buat kerja kot. Macam terganggu lah. Betul lah, tapi why not kalau aku pakai mouse? So kat sini aku guna mouse, aku tengok je lah sini. Betul lah masalahnya kan? Betul lah masalahnya. Aku guna mouse. So korang boleh tinggalkan komen kat bawah. Kalau korang rasa the new inovasi, korang cerita lah perlu ke, sebab apa perlu. Dan kalau korang rasa as a gimmick macam acah-acah untuk key point selling nak lakukan produk Asus ni, I don't know, ikutlah korang punya pendapat. Alright guys, itu saja untuk hari ni. So kita jumpa lagi akan datang. Bye.